Siri Jelajah Rumah Terbuka Malaysia Madani sempena Hari Raya Aidilfitri akan ke lokasi terakhir malam ini di Gombak, Selangor. Melihat kepada sambutan hangat di lima negeri lain sebelum ini, rumah terbuka yang akan dihadiri Perdana Menteri di Selangor itu dijangka lebih meriah. Dan kini di lokasi penganjuran, persiapan sedang giat dilakukan bagi menerima kehadiran lebih 20,000 pengunjung. Langsung bersama Izzati Nizam di Gombak. Baik, terima kasih rakan setugas. Seawal jam 7 pagi lagi, pelbagai persediaan sedang berjalan ketika ini di mana mereka sedang bergotong royong untuk menyediakan aneka juadah Aidilfitri buat pengunjung yang bakal hadir pada malam ini. Dan seperti edisi yang sebelum ini, kita dapat saksikan bahawa Rumah Terbuka Aidilfitri Malaysia Madani dijadikan satu platform buat pemimpin dan rakyat bersua muka dan beramah mesra selain memeriahkan lagi Aidilfitri kali ini. Dan untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut, bersama saya ketika ini adalah Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi bersama Buletin TV3. Jadi mungkin Datuk Seri boleh kongsikan dengan kami macam mana acara tradisi rewang yang kita ada pagi ini dan berapa buah kampung yang terlibat. Terima kasih. Ia melibatkan semua kampung-kampung di daerah Gombak dan kita bagikan mengikut daerah-daerah. Yang kesemuanya melibatkan semua ketua kampung yang dikenali oleh pengulu-pengulu dan ketua-ketua kampung atau pengurusi MPKK menjemput ahli-ahli JKK ataupun warga kampung di kalangan jurumasak untuk memasak juadah bagi dihidangkan kepada tetamu yang akan menghadiri rumah terbuka kita Selangor Aidilfitri dan rumah terbuka Malaysia Madani yang dianjurkan pada malam ini. Baik, mungkin Datuk Seri boleh kongsikan lagi apa yang menarik malam ni dan apa hasrat kerajaan negeri sendiri? Yang menariknya malam ni, ini merupakan penutup kepada jelajah kita daripada 9 daerah. Ini adalah jelajah yang ke-9. Dan yang kedua yang sangat istimewa ialah kehadiran Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Menteri-Menteri Kabinet yang akan turut bersama-sama memeriahkan sambutan jelajah kita Selangor Aidilfitri. Dan insyaAllah saya percaya kehadiran pada malam ini akan memerangsangkan dengan lebih daripada 20,000. Dan saya percaya mengikut tren beberapa hari yang lepas, jumlah itu kita dapat capai ataupun jumlahnya mungkin lebih daripada angka tersebut. Baik, terima kasih Datuk Seri kerana sudi bersama Buletin TV3. Jadi ya, kepada anda yang berada di sekitar Selangor, apa tunggu lagi, datang ramai-ramai, jemput datang ramai-ramai bersama keluarga, bersama kawan-kawan untuk memeriahkan lagi Rumah Terbuka Aidilfitri Malaysia Madani di sini, iaitu di kawasan komersial Fasa 3 Taman Seri Gombak, bermula jam 8 malam sehingga 11 malam. Saya kira itu sahaja laporan saya buat kali ini. Kita kembali ke Seri Pentas.